Yes, Mas Edi. Edi ya. Halo. Record telas ya. Sirat launa mane. Ne lia lia ni be. Hi. Hi. Hello. Bota todo. Adva ba be Jaco ne be. Personil sira mane. Personil ba. YouTube power TV. Kami pengen mau masak kau tu. Nama kali tu kalau. Okay. Lia mata ni Fatih ni dia. Ne le Lia. Orang sini lau luk mana? Deh, ban ban ya Allah tin nama ne. Mesti halan sehar tak buat nak cah? Oh seni ga? Iga ya sih ya, pohon ya. Ucok bawa tu. Sudah, sudah, batera, batera. Ah, oh antar dia, antar orang sini melau luk itu na bro. Puyi mana bahannya? Okay, Ansa, lo sana? Lana. Lana, okay. Yep, continua. Eh, tu mana? Bro, Pertamina ne. Okay, lasa. Ini lagi lu, ini hati ni dalang ne. Okay, continua. Okay guys, kita tahu dulu nih penginapan posada nih yang okay kita review dia lagi Fatih nih penginapan nih mana kapas kali okay yes nih Fatih nongkrong nongkrong nih yang lumayan kapas ya Fatih hang nih sore nih abing si perparah lah posada kapas. Oke, agora kita bar review vali quarto. Quarto, yes, quarto mana? Yang gini. Armari. Quarto kamar mana? Toba. Yeah, kadera. Simple suanda. Armari. Oke. Lock. Armari mana? Mamu kela, puy mama ini, armari luang kapas, okay, tarik top ni harus fatin kali, ni kayaknya harus fatin ni kali, yes, harus fatin shower iya, macam mana, be closet dah be turnya, ya. Biasa, kapas. Harus hati kapas. Hanya dia ambil pisina jadi yaud. Okay, kita review berfating kapas na. Yeah, am si towe ni, si nongkrong halimar, janela mana? Kapas. Okay, thank you guys. Tuir na fating tambah abang am si bawa faliha. Abang, kami selanjut kontinua iha saya bero tumba iha Jaco. Okay, asis tidak saat. Hello guys, dader nama ne, dader Furak ni. Orang dia harus dengar, oh, aris dengar. Hey, sunrise ni mana? Fu, lagai ada tambah be. Kalau antak air la ni, ni la. Ini posara, posara ni Furak mana ni, guys? Sunrise lah be. Lasi kira fu. Tare sunrise dia mak penting. Tak kehilan ni. Sunrise dan ini fokus saya asal sana. Mungkin kalau hang takkan ni. Oh dear.
Nih sih, laut tuh mana pan? Mana kayaknya gaya loh. Mana be? Di mana? Laut apa? Laut mana? Mana sih? Go. Laut bahari vali view ya kerai ke mana guys? View ya kerai ke mana? Pasti kapas loh. Tambah dia langsung hati ketung batas. Tahu dia langsung tun hati ke batas ya kerai kena. Ansana ni ze? Oh bibi, ni duni bibi. Bundi. Ah, malay. Malah ada masih main fogun dia be. Kita mesti tinggi respect tu malu fogun dia tetap. Ha, ni view mak ni guys, food ini hareva okay. 1, 2, 3 ini hare. Ay meu Deus do céu, ni view mana? Demais gaya. Demais tidak. Wih, ini kayaknya lo kerai gaya li, oh, udah pas, be. Ini lah, Neza. Kayaknya pas, be. Lo matang tung, nih. Sunset, nih. Nah, ini kayaknya gaya li. Jaco, be. Hei, Jaco ya, sore ini warga, lo usia, Neza. Sore mana, Mari? Atau? Tiga. Perkara sih, Ratu, udah mana-mana. Ipas lor matang ni yang bane, lor matang ni sahaja. Ah, sirah tu doing perkal mana ba? Jaco ni memang be lor matang sahaja ni yang dia. Ini bane kaya mahal tu tempat ini. Boleh kele, baik. Oh kos ne? Aiden. Mahal seorang apa ne? Aiden. Hey, oh ne, oh baik ni lost. Ya kau mana? Hei, tuan bane. Ah. Itla tu kau? Hei, hei tu lusur be. Ini musuh malah ini lah. Wait, ini dia sambil mereka tekan lari macam. Kayak sama lah lebih. Dalang dan ini kayaknya dalang tuang tenang. Re Fatin. Fatin dah wing amia tekus si ule tin ban. Ini pusara sih hal ini kariko. Yes, kayaknya. Wih gaya dunia keraik nih Neza. Ay fogje. Terlalu furak. Ini dalang nih heran. Tristi bot. Kayaknya termasuk tuang tena nih kali. Emang jarang liunan nih. Duto tuh sahaya tobe. Ay sering. Senza licenza. Wih, Fatin furak dunia. Ini guys, Fatin mau furak dan sana ini. Wih, latok Biden. Eh, wih, halu hati husube. Nih, Neza. Husube, eh masa. Bele saya kali buat nih. Atau kerapurit. Hai guys, food demais tadi hating nene. Nih mati ke mana? Sorry guys, aku yang premier rumah itu tahu deh. Hal-hal yang saya deh. Koko helah. Ah, nih. Ini apa kok kelana? Atau ni rapu deh. Di sini ada. Oh my goodness. Shoo.
Hai Demais, Nick. Kondok pas Hansen ini gak ya terlalu. Ini jakar aku ini negeri. Ya kan bisa. Terlalu. Ya saya di favorit. Bem-vindo, Valo Jaco, mo saudável culto. Oke? Todo nina. Yes. Oke guys, agora mi tona iha. Nining niang, Jaco niang. Jaco mana pak? Ne Jaco mana? Ami se aluga berolai. Oh tu, ami baiha hakat baiha pulau Jaco. Asistina Fading. Oing ami husten abe. Berone mesir dehang. Tengsir ajuda malu hit. Vali berone tamat tasile tambah imi hari dia. Tas ini marang helane. Tasi marang. Ini mateng sira hodi we. Ajuda malu hatam te bero maka akat ba. Sorry. Ke asistina fatinya guys. Ano yung ini? Yes guys, Fatih mana penginapan. Oin papa nama akhirnya kan bahamus lah lihat. Akhirnya lah. Oin papa nama yang akhirnya. Penginapan kapas. Label hal kue. Oh ni lah. Babur luri buat kue sil. Masa. Asai nene. Yes. Penginapan kaya tu ya. Terlalu sah. Pati enggak yo? Nile. Lia ban beli ya? Oh. Lia. Tahar deh. Kita ada berapa? 8 ya? Yes, 8. Naik walu. Naik walu mas. Oh, ini moro biasa deh. Nah, kan deh moro seser. Ikan, ikan bakar. Ikan bakar. Layak. Ikan, karena mas sodiak. Narang ikan asing mas deh. Ikan asing. Kelum-belum. Ikan seser ada deh. Ikan sona mas dia. Seser ini ya mas. Ikan sera? Sensa? Sensa. Oh ikan mana ya? Ikan makanan nasi ni, mana? Sira lah kaili dah kan? Sira lah kaili lah. Oh, kalau kaili fresco ni gustu. Nasi ni beli. Atu tunu ka? Tunu ka? Ini beli tunu ka? Beli ka? Nahirah. Neng walu. Guys, satu pesan ahang ni liu vali husine.
Fatin mani. Lihat sih resep pesan lahang. Bami nang walun yang.